Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita mulakan kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Alright, so kita sambung pada uh, perbincangan berkenaan dengan identiti rak. So, kita tenti pada malam itu ialah identiti asas. Okay, pembuktian bagi identiti asas muka surat 157. Uh, okay, ada masalah ke di mana-mana? Ada ke? Tunjuk H. Okay, tangent X kuasa 2 tolak 1 per dengan tangent uh, kuasa 2 tambah 1 sama dengan sin kuasa 2 X tolak cos kuasa 2 X. Alright, so kalau soalan X ni kalau saya lah saya ambil left. Ok, buat apa ambil left? Sebab left tu lebih banyak benda boleh kita buat pada left tu. Tapi kalau ambil right pun, kalau kenal cara boleh juga kita pulang lah. Alright, so saya ambil left dah. Ok, so left hand side. Tangent kuasa 2x tolak 1 per dengan tangent. Kuasa 2x tambah 1. Ok, so daripada tangent nak tukar kepada sin dan juga cos. Okey, maka tangent darah tangent ialah simple cos. Okey, hak ni ni kita tahu lah ni ni. Tangent ialah simple cos. Maka saya pun tukarlah. Tangent kuasa 2 kepada sin kuasa 2 per cos kuasa 2. So, sin kuasa 2. Okey. Sin kuasa 2x per dengan cos kuasa 2x tolak 1. Okay, per dengan, sama juga, sin kuasa 2x per dengan cos kuasa 2x tambah 1. Right, so seterusnya saya jadikan 1 itu juga sebagai pecahan. Dan ni satu tu adalah tunggal maka saya jadikan pecahan. Kerana sini per 1, sini pun jadi per 1. Bila per satu, lepas tu saya samakan pula penyebut dia. Okey, saya samakan penyebut, maka saya darat dengan kos kuasa 2 lah. Darat kos kuasa 2, hot atas dan juga hot bawah. Okey, ini basic belajar pecahan master score rendah lagi. Alright, semua apa yang berlaku ialah saya darat lah. Darat dengan kos kuasa 2X. Sini pun darat dengan kos kuasa 2X. Sini pun darat dengan kos kuasa 2X. Sini, Sini pun dengan cos kuasa 2x Tujuan dia jadikan uh, pecahan yang sama penyebut maka dapatlah faat atas tu ialah sin kuasa 2x tolak cos kuasa 2x per dengan cos kuasa 2x ifaatah per dengan bawah pula ialah Sin kuasa 2X tambah cos kuasa 2X per dengit cos kuasa 2X. Okey. Selepas saya darat dengan hijau tu maka dapatlah seperti mana buah-buah tu dah. Kemudian saya potong. Boleh potong dah. Cos kuasa 2 dengan cos kuasa 2 ni boleh potong. Okey. Maka tinggallah Okey. Sin Kuasa 2X tolak kos kuasa 2X per dengan sin kuasa 2X tambah kos kuasa 2X. Dan hak ni juga saya potong juga ni. Jadi satu. Bakpo satu, rumus identiti asas. Sin kuasa 2 theta tambah kos kuasa 2 theta sama dengan satu. So maka jepang akhir tinggallah seperti mana right hand side iaitu sin kuasa 2x tolak kos kuasa 2x sama dengan right hand side. Okay. Terserah itu. Jadi pilih sama, sama ada left hand side atau right hand side. Kemudian kita tukarkan supaya follow lah. Kalau pilih left hand side kita tukar supaya nampak terbitnya right hand side. Dan ni saya pilih lah kan, side ada tangent tukar kepada sin dan cos saya gunalah. Jadi ya, tangent ialah sin per cos. Maka dapatlah gitu. So boleh mana boleh potong, mana pecahan tu ilmu pecahan tu daripada form rendah lagi dia. So rendah lagi bukan formal lagi form rendah. Anak saya hak Joh 5 pun belajar ada pecahan tu. Okey, sama samakan punya buat asalnya. Kalau okay. ni di ilmu dia, dia mat tu dia, dia ke bawah ke bawah banyak Diturunkan. Alright. Boleh? Eh? Okey, lagi soalan lain. Ada lagi yang lain? Eh, ya Google, F. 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 F ni ambil sama lah. Takkan tak logik nak ambil right hand side F ni. So ambil left hand side jugalah F. Lepas bila ambil left hand side adalah ni dua pecahan. Dua pecahan yang berbeza berbeza penyebut. Maka kita nak sama penyebut lah. Alright. Saya tengok dulu. Rasanya kita dulu. sini kita dah macamnya. Saya cuba lah. Okay, saya ambil left hand side. Apa saya buat? Saya darat silang. Ini darat sini. Darat sini. Darat sini, sini. Supaya sama penyebut. Okay, maka saya dapat ialah 1 tambah sin x kuasa 2 tambah dengan cos kuasa 2x per, saya tu dah, buat ruang sepik sini ni. Per dengan cos x 1 tambah sin x. Okay. Kemudian saya expand hot bracket tu lah. Saya expand hot bracket. Maka K dikira kuasa darab kuasa. So 1 tambah 2 sin X tambah okay. sin kuasa 2 X tambah cos kuasa 2 X per Okay, bawah. Cos. Hmm. So biar kekalkan uh, cos x saya kekalkan eh. Waktu saya tak, saya, saya expand. 1 tambah sin x. Saya tak expand hot bawah saya kekalkan bawah. Okay. Kemudian hot atas tu saya nampak sin kuasa 2 tambah cos kuasa 2 telah ada dalam identiti. Mana? Ni. Eh. Sin kuasa 2 tambah cos kuasa 2. Kiri sekali. Sama dengan 1. Maka berbalik pada soalan kita. Dua ketua hujung ni. Okey jadi sama dengan satu. Okey. Sin kuasa 2X tambah cos kuasa 2N. Ia lagi adalah satu. Maka tinggallah lah bagian atas ialah. Dua tambah dua sin X. Berdengar cos. Bawah satu tambah sin X. Okey. Okey. Kemudian saya fakturkan atas tu fakturkan dua. Okey saya buat sebelah lah. Eh. Fakturkan dua maka dua. Satu tambah sin x. Per dengan bawah cos. Cos x tu selalu kita tinggal x Cos x satu tambah sin x. Satu tambah. Okey tambah sin x. So nampak dah boleh potong pulak dua tu. Satu tambah sin x eh, boleh potong dengan satu tambah sin x. Potong tu. So tinggal lah dua per cos x. Okay. Dua per cos x tu ialah dua second. Dua second x. So sama seperti mana right hand side. Macam ha, dah like gitu je. Okay, untuk soalan ni dalam SPM sebelum ni dia tiga markah menyumbang dua ataupun tiga markah untuk pembuktian ni. Jadi pembuktian ni lah salah satu nyebab hot memel ataupun bab lah. Saya sendiri pun kena perlukan banyak latihan. Bab lah ni pula dengan kebab-kebab lah ni banyak untuk flat tu. Okay. In fact jujur saya kata masa saya mengajar saya SPM dulu tahun 2007 saya ambil SPM dulu. Ini bab yang saya takut sekali bab ni. Pembuktian terigu ni tak sampai tujuh ambil SPM. Jok persoalan ni rusin dulu Okay, rusin sebabnya kita tak, tak expect gana, dia pun tak jangka gana soalan itu. Kita okay, makin boleh tanya. Ini baru identiti asas. Kalau balik lagi dua tiga muka ke belakang buku awak tu, ada pula rumus berganda, rumus majumuk, macam lah. Rumus separuh, half angle. Okay. Alright, situ dah. Jadi memang latih nak banyak lah ni. Okay, kalau latih banyak, insyaAllah nampak mudah. Nampak gapak nak buat situ. Okay, kalau buat so dua memang tak ada ya. nak Not banyak lagi dah. Ya. Alright, so saya pergi pada muka surat 157. Okey, seterusnya 158, sorry 158. Okay, penyelesaian persamaan menggunakan identis, identiti asas. Okay, so nombor satu, selesaikan. Okay, Hal ini, ini dia berkait pertamanya dengan identiti asas. Lepas tu dia berkait juga dengan uh, fungsi kuadratik. Kita belajar masa form 4 dulu. Okay, dan juga berkait dengan sudut asas. Kita belajar sebelum ni. Okay, tiga perkara. Pertama, identiti asas. Okay. Kena tahu dah kemarin yang Kedua, fungsi kuadratik. yang kedua form 4. Yang ketiga ialah trigo, tu lah asas trigo tadi. Atas trigo yang apa? Sudut asas. Sudut asas. Okey, pada trigo lah. Alright. Jadi, uh, banyak soalan ni ada. Ni soalan A. Saya ambil satu dulu. Okey, soalan A. Dua sin kuasa dua X tambah lima cos X tolak 4. Jadi, di sini saya nak saya pastikan ada sin kuasa dua. Maka bila sin kuasa 2 maka saya boleh guna identiti asas nombor 1. Okey saya salin di sini lah. Salin untuk kita rujukan. So identiti asas ialah sin kuasa 2 teta tambah cos kuasa 2 teta sama dengan 1. Tadi lah P157 ni lah. Buat tu. Jadi molek untuk bahan ni sediakan ketah yang ada rumuh. Senang dia tengok. Anytime. Tak payah belak-belak. Okey, sama dengan satu tambah tangent kuasa dua. theta dan last kali cosec. Coset kuasa dua sama dengan satu tambah cot kuasa dua. Okey, jadi untuk soal A ni. Perhatikan ada sin kuasa dua pada soal A. Maka sin kuasa dua tu kita boleh tukar menggunakan identiti asas nombor satu kita jadikan sin kuasa 2 itu sebagai perkara rumus. Maka apa yang berlaku sini saya pindahkan cos kurs kuasa 2 ni ke belakang. Maka jadilah sin kuasa 2 sama dengan 1 tolak cos kurs kuasa 2. Okey, saya tunjuk ya, saja saya tu saya sebut gitu je dah. Bila saya pindahkan sin uh, cos kurs kuasa 2 tu ke belakang maka tolok. jadi tolak. Jadi 1 tolak cos kurs kuasa 2. Jadi saya masukkan hak lah ke dalam soalan A saya. Jadi berapa? 2 1 tolak kos Kuasa 2X Tambah 5 Kos X Tolak 4 Sama dengan kos Ada soalan? Boleh begitu? Kalau tak payah dah Boleh boleh tu. Alright. Seterusnya so, saya expand lah. Bila kita saya expand saja. So 2 tolak 2 cos kuasa 2x tambah 5 cos x tolak 4 sama dengan kosong. Maka pergi negatif 2 cos kuasa 2x tambah 5 cos x tolak 2 sama dengan kosong. Okey. Kemudian bolehlah tekan kalkulator awak EQN. Apa EQN? Sebab tembus sini adalah kodratik ni. Ini adalah kodratik. Kenapa tak? Kos kuasa 2. Kemudian kos. Kemudian uh, biasa dia. Okay, kodratik dia belajar kan? AX kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan kosong. Sama ni. Ha, ah, dah. Jadi boleh tekan kereta kereta awak lah. KQN. Terus direct tu Walaupun negatif tak apa tekan tu je. Berapa? Cuba tekan AQN A negatif 2. B 5. C negatif 2. Dapat ke tak? Dapat, dapat. Ha, so dapat gambar dia 2 dengan 0.5 1 per 2. Ada okay, ke dapat 2? Okay, so kuadratik biasalah AKM saya dua jawapan ni kan. Yang pertama kita ambil cos x eh, sama dengan 2. Yang kedua kita ambil cos x eh, sama dengan 0.5. Okay, dua jawapan dah. Eh. Daripada IQN e lah. Daripada EQN. Lepas tu hak ni kita abaikan. Apa abaikan? Kalau tak percaya, cuba tekan shift cos 2. Cuba tekan kereta awak. Dapat ke apa? Error. Shift cos 2. Ha, ke error tak? Ha, okay. Nilai cos dia tak boleh ada lebih daripada 1 lah. Lebih daripada 1 tu ke mana error tu? Maksudnya kita abaikan lah. Kita ambil hot sebelah dia tu. Okey, sebelah dia tu cos x sama dengan 0.5. Jadi pelajar dah sebelum ni, masa bab memula itu, di manakah cos positif? Cos positif pada sukuan berapa? Sopak. Sopak. Terima kasih, Abra. Okey, Kos positif pada sukuan satu dengan sukuan pak. Okay. Jadi saya pun carilah sudut asas saya, reference angle. So sudut asas macam macam itulah. Reference angle saya ialah saya shift cos. Shift cos 0.5. Sekarang kalau tak Okay. Shift cos 0.5. Dapat 30 tak? Kan 90. Boleh 90 darjah. Okeylah. Betul ke tak? betul lah, ok, jadi apakah nilai X kita, nilai X pada sukuan yang pertama, dia sama dengan sudut asas, iaitu 90 pada sukuan yang keempat, ialah 390 tolak sudut asas, iaitu 360 90, dapat 300 390 tolak dengan 90 sama cari tu, itu 90 darjah dengan 300 darjah dah siap, dapat dua jawapan Okey, 60 dan juga 300. 5.8, e, beres. Betul tu? Ha, okay. dah. Jadi memang dia memerlukan sudut asas hari itulah mencari sudut. Kos positif, sin positif, kos negatif sebagainya tu di manakah kedudukan dia dan untuk mencari sudut dia sepadan dalam sukuan-sukuan yang tertentu. Seperti mana berjadah sebelum ni. Jadi memanglah keperluan dia untuk kita faham molek sebelum sebelumnya untuk memudahkan kita belajar selepas selepasnya. Okey dia memang akan lah Boleh situ? 15 orang okay, eh. ni. Pada mana lah itu sian yep. itu sian berbayar kau. Ya Abish. Uh, ah kos eh sama dengan 0.5 start tidak faham tak faham apa tak faham mana tak faham oh ni darjah tu okey sebab kata kita saya pun tukar slide lah. Eh. Saya tukar slide slide memula gitu ha ah, tu dia kalau awak tak faham ah, uh, sini mana awak tak faham sini lagi ya eh? Kalau telah kita jumpa pada dua hmm. minggu lepas minggu lepas lah cerita minggu lepas mana lagi-lagi depan lagi nak maju menara kita lakar ni Ah, ni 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 ni. Ah, cerita ni. Cerita muka surat 150. Macam ni ni. Haa, ah, tu dia. Cuba tengok Malik Awish. Kita pada ni, muka surat 150 ni dah. Untuk cari sin, sudut dia. Untuk cari kos, ranon ni lah. Benda ni lah. Benda ni apakah semula daripada orang tadi. Contoh sini untuk soalan nombor satu ni sin. Sin 0.7, cosin 0.7231. So sini bagi soalan ni sin dia positif. Sin positif pada sukuan satu dengan sukuan dua. Maka cara cari RA dulu, reference angle dulu, sudut asas dulu. Dengan cara dia, shift sin 0.7231. So dapatlah 40.31. Maka pada sukuan yang pertama dia sama saling terus saja. Sekuan yang kedua, so kosong, tolak sudut asas. Ha tu dia. Dia berkait lah. Ya? Jadi ambil kos. Tambah sini contoh nombor dua ni. Kos nombor dua ni kos negatif. Kos negatif pada sekuan dua dan sekuan. Sorry. Ah, nombor, ha, ah, saya tak buat ni. Kalau ijan ni saya nombor satu, nombor dua saya tak buat ni. Okay. Saya lain. Nama yang saya dah buat ni Awak buat kodok ni tadi ni Awish Buat kodok ni ha? sebelum ni ni Buat tapi Apa Apa Saya mesej aku Buat dengan Pihak-pihak gitu ha, Dia kena Pihak-pihak Haa ha, Jadi Sama ni sama ni Dia sama, sama Sebiji Sebiji sama Haa jadi berbalik pada Slide tadi semula Hmm Mana Okey. Hmm. Jadi apa step dia? Pertama tentukan kedudukan. Okey daripada sini. Okey step satu. Okey tentukan positif negatif. Tentukan kedudukan tu lah. Tentukan tu kedudukan dia. Kedudukan. Ataupun sukuan. Itu step satu. Cos positif. Positif 0.5 maka pada sukuan satu dengan sukuan empat. Step yang kedua, langkah yang kedua, cari sudut asas. Okey, sudut asas. Ataupun RE lah. RE. Buat cara dia, kan? tekan kalkulator tanpa negatif. Ingat tu. Tekan kalkulator. Okey, tanpa negatif lah. Kalau ada kalau negatif, tanpa negatif. Tanpa negatif. Kalau memang positif dah tak masalah lah. So, bagi soalan ni tadi, bila tekan kalkulator, dapat 90. Kemudian, step yang ketiga. Okey, carilah sudut. Cari sudut. Okey, pada sukuan lah. Sukuan jadi sukuan 1 1 teta Biasanya teta bagi selain ni guna x tak apalah teta sama dengan sudut asas RA sukuan 2 okey teta sama dengan 180 tolak RA sukuan 3 Teta sama dengan 1 lapis kosong tambah RE. Sukuan yang keempat. Sukuan keempat ialah teta sama dengan 3 ne kosong tolong RE. Ha, ah, tu dia. Benda ni dah. Tolong ambil tahu nak saling pun saling lah. Okay. So step ni akan digunakan sapalah hujung bak lah walaupun dia pergi daripada lon ini adalah menyelesaikan trigo persamaan trigo tapi masih guna ni juga. Dia berkait rapat dengan ni pada muka 150 tadi. Boleh ya eh, Abis? Boleh ke boleh? Alright. Okey kemudian saya nak ambil pula nombor soalan D dah. B dan C awak jawab soalan D. Okey soalan D tengok soalan dia ada second kuasa dua. Jadi boleh tengok rumus kita identiti ke mana second kedua second kuasa dua ada rumus yang nombor dua ni ni nombor satu nombor dua nombor tiga second kuasa dua ada pada identiti asas hok nombor dua iaitu second kuasa dua sama dengan satu tambah tangent kuasa dua maka saya masuk sini ya jadi biasa masuk jadi apa dua bracket lah second daripada rumus identiti ialah satu tambah tangent Kuasa 2X. Okey. Sama dengan tangent X. Tambah 3. Okey. Saya pun expand. Okey. Boleh expand daripada tu. So dapatlah. 2 tambah 2 tangent kuasa 2X. Okey. Sama dengan tangent X tambah 3. Lepas tu saya pindahkan. Supaya dapat kuadratik. Untuk untuk membolehkan kita tekan calculate EQN tu. Maka saya pindahlah susun tu. 2 tangent kuasa 2x tolak tangent x ok tolak 1 sama dengan ni. kosong. Boleh? Positif 3 pindah jadi negatif 3. So 2 tolak 3 dapat negatif 1 lah. Right? Okay, tangent tu belah kanan pindah jadi negatif tangent sebelah kiri. Maka bolehlah tekan kalkulator EQN. Cuba tekan. Okay. A kita adalah 2, B kita negatif 1, C negatif 1. EQN. Apa yang pada dia? Dapat ke Dok? Mana Abra? Ya dapat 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 ya. Ha. Abra apa? Satu negatif satu per dua. Okay so yang pertama tangent X ialah satu. Yang kedua tangent X ialah negatif satu per dua. Ha, maka untuk soalan ni tak boleh habai dah. Ha, tadi kena abaikan apa, -apa sebab tekan tekan kata memang, memang error lah. Sebab tekan okay, kos dua tadi. Hak ni ni tak ada kena abai ni kena buat dua-dua. Ha, jadi banyak kejauh sikit lah untuk soalan ni. Jadi ambil hak satu dulu. Okay. So di manakah tangent positif? Tangent positif pada sukuan satu dan sukuan tiga. Ha, ni ni step pertama dah hari kuno tadi step satu ayat ialah tentukan kedudukan ini. Step satu tentukan sukuan. Aku hak ni sukuan satu dengan sukuan tiga. Apa sebab dia positif? Hak ni pula sukuan dua dengan sukuan empat. Apa sebab tangent negatif? Okay, maka untuk yang pertama dulu, So itu kena shift tangent uh, satu. Okay, kita tahu shift tangent satu. berapa? Jadi RE saya sini ialah daripada shift tangent satu. Berapa, kata Wish? 45. 45. Okey. Maka untuk X bagi pertama ni ialah 45 sekurang 1 saling 45 tu. Kemudian sekurang 3 apa rumus tadi? So 8 kosong ni atas ni. So 8 kosong tambah dengan sudut asas. Jadi so 8 kosong tambah dengan 45 tu bit 225. Dah sesak untuk pertama. Nah, ha dah. Lepas tu kedua tu pula. Hak, uh, Tangent X sama dengan negatif 1 per 2. Maka untuk cari reference angle, saya tadi-tadi tekan calculator. Okey, tanpa negatif yang ada atas-atas ni. Okey, step yang kedua, S2 tu cari sudut asas. Ataupun RA, tekan calculator tanpa negatif. Maka cuba tekan shift tangent 0.5 atau 1 per 2 tanpa negatif dah macam cuba tekan shift tangent 0.5 dapat 26. gimana? 2 mon eh ke? Dia lemon eh? Dah dulu. Tengok molek. Cuba tengok kalau kau tahu. 2. Limut dan limut. Okay. untuk sudut kalau darjah kita ambil dua tipi saja. Untuk sudut dalam darjah kita ambil dua tipi. Kalau sudut dalam radian, contohnya bak so kata membulat itu kita ambil tiga ataupun empat tipi. Empat tipi lah biasanya. Darjah ambil dua saja. Jadi berapa ni? 2 ni apa ni? Apa ni? Siapa jawab tu eh? 2 ni poin Berapa lima ni Split saya berapa lima ni Lima tujuh Ha lima tujuh Buat lima ni saja Kosong markah Ha dah Kena ingat tu Buat lima ni Kosong markah Sebab Kesalahan sangat besar Bila tidak bunda Sebab bagi bunda ni Bajar masa form 3 Bajar dah bunda ni Eh form 3 pun Juh 3 juh 4 Bajar dah bunda ni Ha dah Pembundaran asas pembundaran. Jadi siapa sebut tadi 2.5 ni tu salah dulu, petai salah tu. Maka ke bawah ni, ke bawah dia buat ni kosong terus tu. Maka boleh lihat bagian ni lah. Ya. Ni yang boleh markah ya. Siapa sebut 2.5 ni tadi. Haa Dia kritikal tu, sangat-sangat kritikal. Jadi tolong bunda lah. Bunda tu tengok digit selepas dia. Kalau 5 dan ke atas tambah satu Jadi 2.5 ni darjah. Nah, so tolong berhati-hati. Okay, jangan buat kesalahan kita rugilah. Kita buat penat-penat-penat tak -penat -penat ada markah. Seru boleh buat dah, boleh buat tu lah. Boleh buat dah, boleh buat dah Tapi bila markah, bila pemeriksa tanda, tak boleh markah. Haa, tu rugi. Nah, saya, saya pemeriksa, saya tahulah, saya berjumpa banyak tu. Calon jawab tu habis buku. Buku buku, buku. dulu ada buku. Untuk awak ni ada buku dia tu pada salat ada buku, buku uh, skrip, ada buku terhajar tu habis buku, ya penuh jadi nak, nak nando ni kat pemeriksa ni kat pening nak nando nak bakar sosok nak tando. tapi markah boleh alas cipu yang boleh markah sebab apa? sebab banyak orang dia buat tu tidak mengikut skema nah, jadi seolah-olah penak sahaja eh. tak pada yang penak hijau tu markah boleh sikit Alright, dah tolong berhati-hati untuk pembundaran. 20 net, point bukan 5 net. Dan jangan ambil uh, uh, minit dah, abrah, susuh abrah minit. Okay, ambil minit ni susuh dekat kalkulator. Ambil perpuluhan tu, 2 tipi. Walaupun jepang belakang ambil minit, tak payahlah. Last saya tak jumpa pun pelajar jawab minit. Tak jumpa lagi saya, saya tanda ni, tak payahlah, tanda kertas pen ni. Okay, semua jawab perpuluhan sebab payah nak tekan minit Alright, so dapat double poin lima tujuh darjah, itu sudut asas. Maka apakah nilai X kita? So nilai X kita pada sukuan yang kedua, tengok rumah ni pula, rumah atas ni lah. Ya? Sol kosong, tolak sudut asas. Kemudian sukuan yang keempat, tiga ni, kosong, tolak sudut asas. Maka kita kira sini lah. Ya? Jadi yang pertama kalau nak tunjuk lah, sol kosong, tolak dua nil poin lima tujuh. Kalau nak tunjuk, tak tunjuk apa-apa terkait tu. Tak apa sebenarnya. Tu kalau nak tunjuk. Kemudian kesukaran yang keempat. 3, 0. Tolok dengan 2, 9, Maka terkait-kait-kait tu. So, 1, 8, 0. Tolak 2, 9, 0.57. Tubik. Perpuluhan 4, 3 darjah. Kemudian. 3, 9, 0. Tolok dengan dua ni poin lima tujuh tu b tiga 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 poin empat tiga empat tiga darjah alright kemudian adakah tinggal gitu no right jangan tinggal gitu kita kena gabung pula x yang pertama tu dengan x yang kedua ataupun x bahagian memula dengan x bahagian kedua Senak kena gabung semua jadi okay, jawapan kita ialah gabunglah Allah. Gabung semua sekali ke empat-empat empat sudut X sama dengan kita susunglah ikut tertib menaik. Paling comel susung ikut tertib menaik. So, mula 45 darjah. Lepas tu tinggi sikit 153 perpuluh 3 darjah. Tinggi sikit lagi 225 darjah. Paling tinggi 333 per puluh hebat 3 darjah. Beres. Sesak. Okay. Wajib gabung itu. Yes. Wajib gabung. Okay. Wajib digabung. Setakat saya makin ni memang dia kena gabung gitu lah. Dia tak ada jawapan pisau-pisau gitu. Dia kena gabung. Sebab dia X tu merujuk perkara yang sama. Okay. Eh? Alright. right. Beres itu selesai, itu untuk soalan D. Jadi soalan lain yang awak jawablah, jadi Dia gireh. jawab. Saya suka apa yeah. yang saya ada pertanyaan dulu. Lagi, bagus sebenarnya. Okay. Orang lain boleh tengok sekali. Okay, saya akan layar walaupun PM ke grup, grup pun saya tanya saya, insya Allah saya, saya layar belakang lah. saya jawab belakang. Saya bantu belakang setakat ni. Okay, selesai untuk soalan D. Saya pada aku untuk soalan D. Okay, so selebihnya awak jawab sendiri. Cuma yang untuk sihat tadi, saya share link via YouTube tadi daripada cikgu lain saya saya search internet malah. Siapa tengok situ, tengok tadi. Tengok belakang ke SKJ dengan Nima Sain satu ni. Saya uh, tengok kelas cikgu hari tu. Okay, tak apalah. Okay. Bukan apa saya saya share cikgu-cikgu lain tu kau kau, jauh jumpa ke dah lebih mudah lebih mudah faham kau kan. Sebab gini lah dia cikgu ni lain cikgu lain cara penyampaian dia. Dia sampai benda yang sama. Okey tapi cara tu berbeza. Mungkin cara saya awak tak tahu nak faham tu saya share Lain tu kau awak tengok-tengok oh cikgu ni lagi bagus gini tadi saya aku lagi faham gini. Aku ah, follow lah usah, okay? tak ada masalah. Okey. Dia tak tidak menjadi kesalahan follow siapa-siapa pun janji betul kaedah dia betul konsep dia. Dia semua saya sebut ibarat kena lah, ibarat Seko air Saya mungkin saya masuk air tu masak merah Cikgu lain masuk air tu mungkin dia masuk uh, Air kunyit goreng-goreng bodoh gitu ya Mungkin ada air buat air temiang, tapi semua air berlaku Cara persembahan tu berbeza Jadi selera awak Orang mana ikut awak lah, selera temiang ambil cara temiang Selera masak merah, buat saya masak merah Kalau kari, cara kari tapi masih lagi merujuk pada perkara yang sama lah. Begitu dah. Right? Alright. Next muka surat 159. Okey, dia perkenalkan pula sudut majmuk dan sudut berganda. Okey, tadi tiga identiti asas. Okey, hari ni ada hal lain pula. Okey. Uh, pertama, sin bracket A tambah B sama dengan sin A cos B tambah tolok cos A sin B. Tambah tolok tu buat apa sebenarnya? Sebabnya dia gabung. Sebenarnya dia rumus yang berbeza. Satu rumus tambah, satu rumus tolok. Jadi dia nak mudah dia gabung tu. Okay. Maka hak tambah hak atas. Maka pakai hak atas lah. Tambah juga. Kalau tolok bawah, maka guna bawah. Pair ke ni? Dia gabung dua rumus, dia tulis sekali. Pahal ke dia? tak pahal? Tak apa tamu tolak tu. Bukan punca kuasa dah. Kalau punca kuasa tamu tolok tu, ya punca kuasa. Ni dah ni sebab dia ada dua rumah beza. Asalnya gini lah. Asalnya yang pertama ialah sin A tambah B. So jawapan dia ialah sin A cos B tambah cos A sin B. Susah so, rumus. Tu rumus tambah. Lepas tu rumus tolak pula. Okay, sin A tolak B. So jadilah sin A cos B tolak cos A sin B. Okay, lepas tu dia gabung dua tu B wajah tu tulis satu. Ha, I test sebelah ni. Dia gabung dah. Eh. Lepas tu dia tambah tolak tu. Ha, payah dah, gitu dah. Jangan pula payah nanti, ataupun lepas nak latihan, awak saling tu tambah tolok. No, bukan tu masalah adalah kalau depan bracket tambah, ambil tambah. Kalau bracket tu tolok, ambil belakang tu tolok. Okay, yang setara dengan dia lah. Okay, itu untuk sin A tambah B sudut majmuk, A tambah B. Okay, sin. Kemudian untuk yang kedua, cos pula. Cos uh, A tambah B juga ataupun A tolak B. Jadi cos dia pelik sikit. Belakang dia cos A cos B tolak sin A sin B. Kalau tambah depan pasangnya dia tolak belakang. Kalau tadi sin tadi kalau tambah tambah kalau tolak tolak. Untuk cos ni kalau tambah depan belakang adalah tolak. Kalau tolak depan belakang adalah tambah. Okey, so kalau tolak jadi cos A, cos B tambah sin A, sin B. Kalau perlu tulis, jadi gini ya. Saya tulis nanya, tapi tak apa. Lah, sebab aku senyak, tanya pihak ada, aku senyak. Payuh pun ngajar bila senyak gitu. Cos A tambah B, dia akan jadi gapo. Cos A, cos B tolak sin A, sin B. tu so, kalau tambah, tambah depan, dia tolak belakang untuk cos. Sebaliknya, kalau cos A tolak B, tolak depan. Okay, tolak B, maka belakang dia tambah. Cos A, cos B tambah sin A, sin B. Ha, right. dah. Dan akhir sekali untuk tangent. Tangent tu tak mana ni. Tangent ni. Tangent. Uh, siapa? Oh patutlah tu kata Cina situ. Kalau saya scan tak nampak. Tan A, tan G. Mana ni ni? Tangent ni. Tangent A, tangent B. Okay, tan A, tan B serupa dengan 1 tambah tolak tan A tan B. Tangent A tangent B. Maka untuk tangent juga dia pelik lah. Eh? Kalau depan tu tambah, bawah jadi tolak. Kalau depan tu tolak, maka bawah jadi tambah. Dia semacam cos. Mereka saya tulis semula. Yang pertama untuk tambah. Hmm, saya tulis sini Ya. Okay. Untuk tambah, maka tangent. A tambah B, maka jadilah tangent A tangent B. Peringat satu tolok. Okay, tangent A tangent B. Kalau tambah depan, bawah jadi tolok. Sebaliknya, kalau tolok depan, tangent A tolok B, maka jadi tangent A tangent B per satu tambah. Tangent A, tangent B. Okey, sebenarnya nota ni dia adalah asalnya ne rumus. Okey, dia gabungkan tambah tolok tu jadilah 3. seperti mana dalam buka waktu tulis tu lah. Asalnya ne. Ada sin tambah, ada sin tolok, ada kos tambah, ada kos tolok dan kita juga untuk tangent. Tapi untuk mudah mudah penulisan dia bergabung tambah tolak tambah duk atas tolak duk bawah alright jadi pada itu maka bolehlah jawab soalan kita okey untuk muka surat ni ni dia berkait dengan hak hari tu juga mana eh? hak sebelum ni kita lukis segitiga pada sukuan tu ada dah sebelum ni kalau tengok balik, uh, kalau pada buka waktu, cuba tengok semula. Kita flashback sikit pada muka surat 149. Okey, 149 jujur pada. Seakan-akan itulah. Okey, sebut sedikit. 149 tu. Kalau nombor, nombor ni kan nombor 7? Ni tujuh lah. Dia pun dah gitu dah. Okey, jadi terasa sangatnya pentingnya awak kena faham oleh awak sebelum. Tak pahal tanya lah supaya pahal. Ikhtiar supaya pahal molek. Jadi kalau sebelum tak pahal jadi payuh lah. rumit sikit ke belakang. Okey jadi untuk soalan ni. Uh, Okey bukan semua orang guna, guna segitiga tu tapi dia berkait lah. Okey. Diberi sin A sama dengan 3 per 5 dan tangen A sama dengan 5 per 12. Dengan keadaan A dan B ialah sudut tirus ke okay, tanpa menggunakan kalkulator cari nilai sin ke okay, b tolak a jadi untuk sin a kita kena buat segi tiga dia okey untuk sin a tu kan ini kita buat segi tiga dia segi tiga yang bersudut tegak okey katakan sin a apa sin sin adalah SOH Okey, berapa SOH? Opposite over adjacent Mana opposite? di duduk sini 5 duduk sini Okey Kemudian Maka berapa sini? Berapa panjang bawah ni? Kita kata dah setiara 5, 3, apa lagi? 4 soal lagi tak? Ha. Barang ni bayar tak pakai kira ni bayar sekitar, lepas lo ni. Lima sini pak. Itu cerita untuk A. Untuk B pula. Buat juga segi tiga dia. Okay, sebab dia kata dua-dua tirus kan. Tak salah lah tirus tu. Kena sudut dia kecil lah. Sini B juga. Tangent. Tangent ialah toa. Okay, setentang per dengan sebelahan. So 5 duduk sini. Dua belah duduk sini. Takkan apakah hypotenuse dia. Hypotenuse ada tiga pula. Mari mana? Pitagoras theorem juga. Kalau perlu kira, kira lah. Kalau tak kira, apa? Okay, dua belah, lima. Dua belah, lima, mesti tiga ha, belah. bila dapat situ, maka bolehlah kita jawab soalan lehok dan not tu. Jadi saya sebut tadi memang dia berkait dengan siri tiga dalam sukuan. Jadi untuk rumus tengok sin B tolak A. Mana rumus sin? Tengok sin. Lah, rumus ni sin tolak ni rumus ni. Kau ni dah. Kau atas ni. Sin A tolak B sama dengan sin A cos B tolak cos A sin B. Okey maka kita apply ke rumus tu pada soalan ni. Sin B tolak A. Maka jadi apa? saya tadi dulu. Sama dengan sin B tolak jadi sin B cos A. Okay, tolak dengan cos B sin A. Itu dia Saya tukarlah sebab rumus diberikan sin A tolak B. Masalah ni nak sin B tolak A tukar je lah. Kalau mana A jadi B, B jadi A lah. Berapa dapatlah sin B cos A tolak cos B sin A. Maka lepas rumus kita tengoklah lah segitiga kita. Manakah sin B, sin B ni sin B ni. Sin adalah so so 5 per belah. Sin B. Kemudian cos A mana cos A? Cos adalah cah. Okey, ialah 4 per 5. Mari pada sini. Kemudian tolak cos B. Mana cos B? Cos B. Haji sebut sebagai saya cos B ke apa cos B? Awish Cos B. Cos B 12 per 13 ke cikgu? tadi? 12 per 13. Sin A Zulha Zulha mana ke nama ada ni Sin A 3/5 Sin A 3 dia bidah salah bidah 3/5 eh maka bereslah apa nak bidah tu Okey maka daripada situ tu kek kereta dapat jawapan kita Tekalah salah tu Haa best Ah jadi memanglah benda mudah kan ni sebenarnya ni Okay, ya, tekanlah kalkulator 5.7 nombor 1. Cikgu. Ya. Yeah. Dalam per essay yawi, yawi ke ni? Kedok. Romoh ni Ya, saya tengok dah. Tengok sah dulu. Rasanya buya sahnya. Hmm, sekejap. Sebab awak ni best yang pertama, Jadi tak apa nak apa lagi tu.

Okey, senai rumus untuk yang ni ada ada. Okey, untuk KSSM ni hanya 24 rumus yang diberikan. Jadi saya saya share ke kelas awak. Okey, senai rumus. Saya banyak belajar daripada form 4 sampai form 5 tu hanya 24 rumus saja yang diberikan. Kalau lain tu kak pendek kata kenapa sendiri ya. Kalau tak apa masa PSO sengih. Pakak sengih berlaku. Okay. Kena ngapa emek ke kau ni Aiko? Kenapa? Yeah, kena ngapa emek? Kena ngapa emek ke kau? kena ngapa emek, kena kena rumuh Emek lah yang ngapa, rumuh kena ngapa Awak ni Kyoto ni sebabnya Base awak ada juga, 24 rumuh diberikan Saya belajar dulu, saya explain dulu sampai tu tujuh dulu, langsung tidak berikan rumuh Kosong, zero rumuh Semua apa berlaku Haa, apa yang kena? Sama cerita sama dulu Okey, kosong rumus diberikan. Jadi saya berasa dalam saya berasa dulu. okey, uh, memang kami lah, best saya lah dulunya. Masuk PSO, dapat je kertas ke arah dia jangan ke buku sa'alai tak. Uh, buku japa boleh buka. Buku japa kertas kojong, ketah, kertas kajar tu lah. Buka kami buka tu, kami tahu, kami tulis semua rumus kami apa semua. Tulis semua. Di minit pertama tu tulis rumus tu, tulis rumus. Salin semua dulu. Rumus. kena ingat tulis, ingat tulis, ingat tulis semua. belajar. Okay. Ha, nah, cerita dulu lah. Okay, tulis semua dulu maka lepas tu ha, jawab, baru jawab soalan. Sebab rumus tidak diberikan. Kalau tak ingat dekat, kan, cikgu, pun ajar lah. Kalau tak ingat lah, pun sahabat banyak Nabi, Nabi Muhammad SAW lah. Ingat lah insyaAllah Nabi. Cikgu ajar. Kita pun sahabat, ya Allah. Macam cikgu ada tubuh doanya masa tu. Kalau tak ingat kat. Nak jadi sebelah tak apa. Alright. Cerita dah. So, maknanya tadi, teka jawapan kita, lima per tiga belas. ke? Lima per tiga belas darat empat per lima. Okey, tolak dengan dua belas per tiga belas darat tiga per lima. Rubik negatif nebelah per nepuluh lima. Yeah. Alright, barisan tu betul lah. Yang dia skema dia berikan negatif net belah pun net Dah, sasak. Okay. Satu mudah lagi. Sebab dua-dua sudut tirus. Cuma tengok ada B pula. Okay. Diberi cos A negatif 3 per 5. Okay. Dan tangent B sama dengan 5 per 12. A berada pada sukuan yang kedua. B berada pada sukuan yang ketiga. Ah, ha, sudah. Jadi, saya sebut, dia memang berkait dengan segitiga pada sukuan. Saya sebut tadi. Jadi, untuk salib A, salib B nombor 2 ni, kita lukis A dulu. Okey, kita lukis, kena lukis segitiga untuk A pada sukuan yang kedua. Kita lukis sini, ya. Ha, nah, ni. Maka ini A saya. So kalau situ A maka sini yang sepadan dia lah. Base, base angle dia situ. Reference angle dia. Theta duduk situ. Okay jadi cos memang negatif lah pada sekuang yang kedua. Alright. Jadi kenapa cos masih lagi cah lagi lah. So sini uh, negatif 3 sini 5. So negatif tu kepunyaan tiga. Sebab apa? Sebab pasi X di sebelah kiri adalah negatif. Maka kalau situ tiga, situ lima, maka automatik sini jadi empat. Ha, dah. Itu cerita untuk A. Kemudian lukis pula untuk B pula. B pada sukuan yang ketiga. Maka sekali lagi lukis sukuan. B di mana? B di sini. Hmm. Ini B. Okay. Square yang ketiga. Maka B tangent. Tangent apa tangent? Tangent adalah toa. Okay. Setentang per dengan sebelahan. Maka setentang dia adalah mana sini? Sini kena berboh negatif dah. Sini negatif lima. Sini negatif dua belah. Okay. Maka sini automatik sini dia tiga belah lah. Pythagoras Theorem tadi. Sebab pun negatif lima, sebab cerita negatif lima tu cerita di bawah paksi Y, negatif lah. Paksi Y di bawah. Kenapa negatif dua belah? Sebab di kiri paksi X, negatif dua belah. Jadi bila tangent dia adalah negatif lima per negatif dua belah dapatlah positif lima per dua belah. Okey. Kena sesah hak biru dulu dengan hijau ni dulu baru boleh jawab salib. Kalau biru dan hijau ni tak, tak ada sesah maka jawab jangan jangan harap jawab salah lah. Jadi hak ni ni kemahiran berkait dengan sebelum. Jadi barulah jawab salah. Dia kata apa? Sin A tolak sin B. So apa rumus dia? Tengok tak atas tadi lah. Sin A tolak sin B mana rumus ni dia? Ija ni juga dia guna. Jadi sin A cos B tolak cos A sin B. Maka kita saling. Okay, sin e cos b tolak cos e sin b okey maka daripada rajah saya tu apakah sin a apakah sin a sin so okey setentang perhypotenus apa nilai dia Nah, sorry aja sebut 5 Terima Pak 4 Terima kasih. Pak Berlimo. Cosby. Cosby. Ah, ha, Cosby mana Cosby? Cos apa Cos? To uh, cah. Adjacent over hypertension, Maka negatif dua belah per tiga belah. Negatif tu kan, dah. Eh? semula cuma sikit negatif 12 per 13. Itu cos B. Kemudian cos A ada dah bagi dah. Negatif 35 dah bagi dah. Saling tu ya. Negatif 35. Kemudian sin B. Apakah sin B? Sin so. So negatif 5 per 13. Ha, nah, jadi so kena ingat. Tawa tu kena ingat. Kecah pun kena ingat. Okay, sin tangent cos tu. Maka dah tahu semua tu kalkulator kan dapat jawapan. Okey. sin A 4 per 5 cos B negatif 12 per 3 Tolok cos A. Cos A negatif 3 per 5 sin B. Negatif 5 per 13. Okey. Apa dia pakai dia? Habis? Habis? Sekejap aku, tak ada lagi <laughs> Jawab yang belakang, yang pertiga Yang pertiga Betul tak yang belakang tu? Yang 3 pun yang pertiga yang belakang Kena ada kena sini kena Pak darah negatif 12 per 3 Lama ni saya kira. Tadi tu saya kecek banyak ni. Tadi nak kira lagi. Boleh ada boleh ada. Tiga per lima darah. Betul apa skema tu? Betul betul. betul. Alright. Negatif ni tiga per 5 negatif ekstrem arah negatif apabila g apa negatif tak skem positif ne pertig pun ah beza tu Cek dulu fail lagi cos a a pada sukuan yang kedua b pada sukuan yang ketiga Okey, negatif 3, 4, 5 untuk A, maka rumus uh, sin, sin A tolak. Maka sin A cos B tolak cos A sin B. Okay. So, sin A 4 per 5 cos B cos neg negatif iaitu negatif 12 per 13 tolak cos A adalah negatif 3 per 5 sin B negatif 3 per 3 belah. Negatif 5 per 3 belah. Betul dah sebab negatif tu. Cikgu. Ya. Betul dah nak kerja apa belakang. Oh, okay? positif tu satu B. Ya tu saya tak tengok tu. Nombor apa nombor dua ni. Oh. Ah. Hmm, okay, okay, berada. Masih, betul, saya tengok satu B saya tengok. Betul yang nombor satu. Betul betul lima sih. Negatif nombor tiga pun nombor lima. Beres. Nombor dua. Selesai itu dah. Okey. Maka untuk soalan yang berikutnya. Oh, kait tu dah ni. Dia sekali info je ni. Okey, nombor satu tu segitiga yang sama dia buat soalan B dan juga soalan C. Kemudian nombor dua juga sama segitiga yang sama pada soalan B dan C. Mudah mudahlah. Saya dah, tiga, kita tak buat selalu kira segitiga untuk awak tu. Maka jawab saja soalan B dan C berdasarkan segitiga yang telah saya lukis tu. Okey, gunalah formula yang sepatutnya. Okey, gunalah juga segitiga yang saya lukis. Ha. Eh. Okey, untuk cos dan juga untuk tangent bawah tu. Okey. So, boleh cuba ni depan ni lah. Cikgu. Ya. Yeah. Kalau tu kan negatif dengan positif tu salah dia. Eh? Salah. Salah besar negatif positif tukar. Okey, kalau tukarlah, okay, tukar Okey, you okay. Uh, sebab tu lukis dia tu lukis molek. Okey, okay. okay. perlu dengar hypotenus sentiasa positif dah. Eh? Hypotenus sebab dia tak berkait dengan paksi. Hypotenus sentiasa positif tapi uh, sisi-sisi lain tu dia ada boleh ada negatif. Okey, so, tengoklah kedudukan dia lah. Kalau sebelah paksi X, sebelah kiri X negatif. Kalau bawah paksi Y pun negatif. Untuk hijau ni terujuk pada ni lah. Kalau ujuk biru ni. Untuk negatif 3 tu negatif sebab dia berada di sebelah kiri paksi X. Pak si tu positif sebab dia ke atas paksi Y. ni pula. Uh, negatif 12 tu memang sebab dia kiri paksi X. 5 tu pula ke bawah paksi Y pun negatif juga. 13 hipotenus sentiasa positif. Alright. Maka jawablah sesuatu yang saya lakukan. Yang itu kadang-kadang lah. yang lagi. -tak, putih negatif salah. Memang salah tiga lah. Pertanyaan yang salah lagi. Kita tak positif negatif. Biarah lagi biarah. Alright. Seterusnya. Muka surat 190. Okey. Dia beri cos M. Cos X sama dengan M. Dengan keadaan X sudut tirus. Ungkapkan cos 90 tolak X dalam sebutan M. Hmm. Okey, sudut tirus. Maka kena lukislah segitiga dulu. Bawa nampak. Ada. Tak wajib segitiga tu. Tak ada markah pun. Tapi untuk membantu kita nampak, kena lukis. Sama tadilah. tadi lah. Tadi, tak tadi. Tak ada sikit memarkah pada lukisan kita tu. Tapi kalau tak lukis, ha, kalau boleh tak apalah biar. Kalau tak nampak, nampak, kena lukis Okay, membantu menjawab soalan. Alright. Lebih, Lebih lagi kalau ada negatif ni. Kalau tadi soalan nombor satu tak apa sebab dia dua-dua tirus. Positif belaka. Tirus tu maknanya sukuan pertama lah. Tirus tu maknanya. Bila ada sukuan kedua, ketiga tu ha, kena cara negatif. Alright. Right. Jadi lukislah sesuanya untuk bantu kita. Okay. Maka pada, -pada soalan tadi cos M dengan keadaan sudut tirus. Maka saya pun lukislah cos X sorry. Sudut tirus. Sini X saya. Okay, so sama dengan M. Kos berapa kos? Cah. So sini M, sini satu. Boleh? Maka sini ialah punca kuasa dua, satu tolak M kuasa dua. Ada salah? Ya. Boleh ke boleh. Okey. Maka bolehlah jawab. so, tanya kos uh, 90 tolak X. Di mana kedudukan ni? Kalau tolak X ni lah berada di sini ya. Eh? Sudut ni. Ini ada sudut 90 tolak X di sini. Ha nah, tu dia. Bapak sebabnya tiga bersudut tegak tu dia ada dah 90 sini 90 dah. Sini 90 dah maka baki dia tu 90 tolak X dapatlah sebelah tu. Okay, maka Limited cos dalam sebutan M maka cos K okay, sudut 90 tolak X sama dengan cost adalah cahaya lagi iaitu punca kuasa 2. 1 tolak M kuasa 2. Dah siap. Okey. 1 tolak M kuasa 2 punca kuasa 2 tu mari daripada Pythagoras Theorem lah. Okey Ikut siapa yang bertanya tu lah mari daripada Pythagoras theorem. M ni mari daripada form diberikan. Satu ni M per satu lah. Ni ibarat, ibarat sini M per satu. Maka M duduk pada A dia. Cah. Satu pada pada H lah pada hypotenuse. Maka cari sisi ni menggunakan Pythagoras theorem apa? Satu kuasa dua sama dengan M kuasa dua. Anda kasih ni X. So tambah X kuasa dua lah. Maka 1 tolak M kuasa 2 sama dengan X kuasa 2. Maka X sama dengan punca kuasa 2 1 tolak M kuasa 2. Okey, jadi Pythagoras theorem tu pun kena handy lah. Kena come handy. Kena best lah sangat lah. Okay, Pythagoras theorem. Sesal untuk nombor 3. Okay, nombor 4 tu dia ada ya. Nah, dah. Okey. Kemudian pergi kepada sikit lagi masalah lagi ni. Selesaikan persamaan bagi setiap yang berikut. Okey. So, 3 cos theta tolak 90 darjah sama dengan sin theta. Maka bila diberikan rumus majmuk gini, maka kena pakar lah. Maka tadi. Rumus tadi lah. Cuma atas tadi. Okey. Muka surat sebelumnya tadi. Apa rumus dia? Boleh tengok balik. Muka surat 159 lah. Kan? Cos A tolak B tadi. Buka surat 159. Kalau cos dia tolak jadi tambah. Maka saya pun tukarlah. Okey, 3 bracket. Tengok rumus. Cos A cos B. So jadi cos theta. Cos 90. Jadi tolak jadi tambah. Tambah sin A. Sin theta sin 60. Okey, sama dengan sin theta Okey, cos 60 boleh dengan kalkulator. Kebik 0.5. Sin 60. 2B punca kuasa 3 per 2. Okey dah. Hmm, Beres. Maka sini. 3 kekal depan tu. Cos theta, tekan. Cos 90 jadi 1 per 2. Okey, tambah sin theta. Sin 90 saya ambil dalam bentuk uh, pecahan. Dia. Punca kuasa 3 per 2. Okey, sama dengan sin theta. Okey, seterusnya dapatlah situ, saya kembangkan so, tiga ok, tiga bukan tiga, tiga per dua tiga per dua kos teta ok, tambah ok, darab tiga ok, tiga punca kuasa tiga per dua sin teta sama dengan sin theta. Jolo buat ini, nih. Hmm. Teruskan sebab ni ni. Hmm. Tengok dulu sekali lagi. betul kedua. Oh, dia ya, panjang lagi ni. Apa, cuba dulu kita teruskan dah. salah, mana dia, salah dia mana? Hmm. Alright. Seterusnya, Okey, saya pindahkan sin bersama sin ni. Eh. So, 3 per 2 cos theta sama dengan sin theta tolak dengan 3, 3 per 2 sin theta. Kemudian saya fakturkan sin. Sin theta, okay, 1 tolak 3, 3 per 2. Sini so, 3 per 2 cos Oh, sebab saya buat saya ambil pecahan ni, kita hmm. nampak panjang serabut tu. Ambil perpuluhan rasanya tak nampak gini, tak takpelah saya teruskan. Al Alah-alah dah ambil dah. Maka saya nampak satu sin satu cos. Okay, so perlu diingat sin boleh tukar, sin dan cos tu boleh tukar pada tangent. Apa hubungan dia? Tangent ialah sin per cos. Maka saya adjust saya punya jawapan saya ni. Okey, kepada SIMCOS. Mungkin cuma tak jauh. Kita perpuluhan lah. Sekabut pecahan ni. Okey, sini 1.5. Kita perpuluhan. 1.5 cos theta. Okey, 1 tolak. 1 tolak. Okey, dapat negatif. Hmm negatif 1.598 sin theta. Alright, merah itu dah. Saya ambil perpuluhan dah. Sebabnya pecahan tu nampak sabar sangat. Okay, tak apa, -apa. saya padam dari awal dah. Saya tukar tu daripada awal tu. Okay, supaya awak tak confuse. Saya padam semula. Saya tukar perpuluhan pada awal lagi. Okay, sebab setengah soalan yang dia mahu comel dari pecahan. Masalah ni comel dari perpuluhan. So sini bila saya expand. Saya okay, expand sini. Dapat 1.5 cos theta tambah okay, 3 darab. 3 darab punca kuasa 3 per 2. Kita okay, dapat situ 2 point. 2.598 sin theta sama dengan sin theta. Alright. Jadi saya pindahkan sin sama sin. So 1.5 cos theta sama dengan sin theta tolak dengan 2.598 sin theta. Maka boleh tolak situ 1 tolak. Okay, negatif 1.5. So, negatif 1.598 sin theta. Sebelah kanan, sebelah kiri 1.5 cos theta. Okey, kemudian saya tukar kepada tangent. Eh? Sebabnya sin boleh bagi cos, tu bagi tangent. Maka saya pindah. Saya pindah secara bersilang. Kalau ni saya pindah ke kanan, jadi bahagi. Kalau ni saya pindah ke kiri, pun jadi bahagi. Okey, maka jadilah. Satu poin lima bahagi dengan negatif satu perpuluhan lima sembilan lapis. Berdengar sin theta per cos theta. Okay, so sin theta per cos theta adalah tangent. So, sini tangent ni. Okay, tangent theta. Saya tak dapat lah. Jadi, satu poin lima bahagi. Satu poin lima bahagi dengan negatif satu poin lima sembilan lapis. Itu B negatif 0.9387. Ade, okey. So bila sampai sini maka sekali lagi jumpa balik hak habis tanya tadi. Okey. Jumpa balik seperti yang tadi lah yang saya saya, saya tadi tiga step, step 1, step 2, step 3. Jadi untuk soalan ni di manakah kedudukan dia? Step 1 tadi tentukan sukuan dia. Soalan ni tangen teta bernilai negatif. So pada sukuan keberapakah tangent negatif? Tolong jawab, sorry. Tangent negatif pada sukuan? Dua pak. Dua dengan 4. Okay, tangent negatif pada sukuan dua dan 4. Maka, step yang kedua, seperti yang tak ada juga, cari sudut asas, reference angle. So, sudut asas ialah tekan kalkulator tanpa ada tanda negatif. Maka, tekanlah shift tangent. 0.9387 kira okay, dapat 43.19 9 darjah itu sudut asas maka jawapan akhir kita pada sukuan yang kedua ikut nota tadi step 3 tadi nota dia ialah sukuan yang kedua kosong tolak sudut asas tolak RA atau, yang pertama kita, theta sama dengan, kalau nak tulis lah. Soal lapis kosong, tolak dengan 43.19. Pada sekolah yang keempat, tiga kosong. Tolak dengan RA. 43.19. Kita tolak so, lah. Soal kosong, tolak 43.19. Terlebih 1 tiga naik. Terpulihkan satu darjah. So last kali 3 dengan kosong tolak dengan 43.19. So bit 31 ni berpuluh eh 81. Dapat betul ke Hmm, nombor 5 e Satu tiga ni empat sembilan. Satu tiga satu ni empat sembilan tukar pedagang. Hmm, betul tu. Okey, sama sama belakang. Baik, alright. Okey. Jadi memang juga memerlukan kemahiran-kemahiran yang sebelum. Kalau okay, semua dah, sebelum tu kena kemah. Kalau tak faham mana, cuba bertanya. Biar faham. Ikhtiar biar faham. Aja Ajar biar pahal. Supaya senang hidup kita yang masalah kata Okey, jadi seterusnya untuk soalan B, C, D. Satu ni puluh ni bolehlah jawab kaedah yang sama dah. Jadi rasanya awak mampu dah jawab tu sehingga habis satu nil kosong. Satu nil satu tu rumus sudut berganda tu saya tak ajar lagi. Saya ajar kemudian lah insyaAllah pada kelas hari esok. Pagi esok. Okey sudut berganda. Habis sudut berganda tu maka rasanya habis dapat kita. Ha, habis dapat kita. Habis, siri, habis topik. Okay. Jadi sebelum berakhir ada salah lagi nak tanya? Kalau sebelum ni kau tak faham, boleh tanya lagi. Kalau salah. Masa kecederaan ni. Tak ada. Baris waktu tu. Alright. Apa baris tu? Eh. Lagi gambar-gambar gimana eh? Kau ada mesyuarat malam ni? Atau mungkin kau ya go. Mesyuara apa ni kelab satu ke kan, oh. okay, apa? Oh, kita okay, apa. Apalah kita husnuzon lah. Okey, bersangka baik. Cuma hak dia malam ni uh, rasanya saya dah share link hadirat tu tolong share link tolong tanda eh link hadirat tu. Cuma nya share tak dilah. Ramah daripada sign satu tak ada rasanya mau masuk ni mungkin awak tak lupa nak isi link kot. Jadi saya kena hantar juga laporan ke pihak sekolah dan juga ibu bapa saya masuk sekali lah. Kalau kalau serak mak awak hadir tu awak terlibat tadi bertemu lah sama ayah awak. Okey. Jadi lain kali yang lupa eh, lah tanda eh, kehadiran eh. tu. Okey so saya rasa kadar itu sahaja untuk malam ni. Ada, ada, salah lagi? Abra, beri Abra. Eh, beri, beri, beri. Saya, saya kena Abra sebab Abra sengaja tahun lepas tahun lima SKJ ni saya tak kenal mana, nombor satu masa tahun 17 tu SKJ saya jumpa hujung tahun, saya jumpa tahun lepas Lepas suku tahun, setengah tahun baru jumpa lima SKJ, 4 SKJ tahun lepas Jadi saya tak kenal mana, ahli ahlinya Kira okay, ada tiga orang lah, Abra ni memang kelas saya sendiri, saya jaga kelas saya si guru kelas, saya ingat lah nama dia tu, muka pun Okay Alright, so makanya sekadar itu saja untuk malam ni, jadi bolehlah slow-slow buat latihan kita okay, tak apa, apa, boleh bertanya, cik dapatkan sumber lah di mana saya boleh pada mana cikgu lah rasa selesa berurusan, tak ada masalah. Alright, so sekali itu saja yeah. untuk malam ni. Ya, yeah, Wish. Uh, nak tengok muka seasa lima lapel oh, cikgu tu, ani saya nak screenshot, nak saling. Seasa lapel. Hmm. Hmm. Ah uh, okey menatap ayo. apa video saya buat YouTube ada ke okay? tengok YouTube tu tengok. Pun pun nak tengok ulah mula-mula. Kita okay, tak salah sebenarnya. Oh <laughs> ya hmm. ada ingat. Ha. lah, ala-ala tu boleh lah nak skip dah ni. Tujuan saya buat video tu adalah bukan untuk saya glamour dah memang untuk awak lah. Tu je ke awak tengok ketika tinggalan tu boleh tengok semula. Rasa-rasa jumpa dah benar ni. Tengok semula boleh rujuk semula. Kalau okay, tu, berada. Alright. Beran dah. Okay. So pada hari tu kot ni. Jadi sekali lagi baik dia datang kepada Allah Lemah tu lemah saya lah. Ha, baik dia ambil guna, lemah tu jauh lah. Alright. So jumpa lagi pada pagi besok insyaAllah. Pukul sebelah juga esok dah. Okay. Assalamualaikum. Okay, terima, -sama, sama -sama, terima kasih sama-sama Zulha. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu. Okay. Waalaikumsalam.